Assalamualaikum dan salam sejahtera. terlebih dahulu dengar apa Said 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 Abdul Rahman berkata. Pada entri mengumumkan bahawa pencen penjawat awam mulai Februari ini akan dimansuhkan. Jadi maklumkan bahawa mengenkin penjawat awam baharu adalah bebanan kewangan kerajaan. Betul ke? Apa nasib penjawat awam di Malaysia? Tiga pandangan. Satu, gaji penjawat awam sudah lebih 10 tahun tidak dikaji semula. Kali terakhir pada tahun 2013. It means that they are effectively underpaid. Gaji RM1,500 tetapi ingin hidup dengan bebanan kos hari hidup di Kuala Lumpur. Boleh ke? Jom kita dengar. So kita mempunyai barisan anggota yang miskin. Miskin. 1500 can you live in Kuala Lumpur Tuan Habibi? Bukan polis saja. Lihat bagaimana gaji nurse di Singapura lebih tinggi daripada gaji doktor pakar di Malaysia. Sebab itu Malaysia telah hilang ribuan tenaga pakar yang kini keluar negara. We are losing out. Dua, beban tanggungan tambahan. Lihat saja bagaimana abang polis bekerja pagi dan malam dan tidak boleh claim OT. Cikgu praktikum yang tidak berbayar. Cikgu veteran yang terpaksa mengeluarkan duit poket sendiri untuk bantu anak-anak muridnya. Ini belum lagi saya bicarakan soal cikgu yang akan mengajar, jadi kerani, manager, ada yang sampai kena buat tugas pembersihan sekolah. Bayangkan, tiga kemudahan yang usang, laku dan daik. Lawatlah kuartus-kuartus kerajaan. Saya bila pergi, kuartus polis, ada bumbung yang bocor, elektrik dengan air setiasa terputus. How are they supposed to leave? Itu pun kalau dapat, ramai cikgu-cikgu yang mohon kuartus tak dapat dan penuh diisi. Bagaimana kita nak banting mereka menjaga anak-anak dan keselamatan? keselamatan negara kita. Nasib penjawat awam kita ni umpama sudah jatuh ditimpa tangga lagi. Cadangan saya, walk the talk. Hapuskan pencen ahli politik dan menteri dulu. Naikkan gaji penjawat awam yang sudah lama ditangguhkan. Penjawat awam merupakan barisan hadapan kita. Jangan hanya raikan mereka apabila musim pilihan raya. Jangan hanya raikan mereka apabila mereka berjaya menyelamatkan nyawa kita semasa musim COVID. Tetapi bila sudah habis, terlupakan mereka. Kita tikam mereka dari belakang. Ingat, politik berubah tetapi penjawat awam kekal. A great civil service will form a foundation for a great country. Okey, <coughs> itu pandangan Syed Sadiq. Uh, biar saya baca pula pandangan dari DAP. Malaysia has the most civil servants per capita in the world, kata Financer DAP Kun Yu Yin. Kun Yu Yin ni, uh, Kun Yu Yin ni jutawan. Dan dia banyak derma dan bantu duit, uh, bantu kewangan untuk DAP. Dia sendiri mengaku. Uh, dia berkata, Malaysia's bureaucracy is one of the biggest in the world with 1.7 million civil servants to a population of 32 million a ratio of 5.3% compared with Singapore's ratio of 1.5% and Hong Kong's and Taiwan's 2.3%. Uh, in fact, Indonesia pun lebih kurang 1%. So, kita punya ratio ni yang tertinggi dalam dunia dengan 1.7% uh, kaki tangan kerajaan untuk hanya 32 atau 33 juta rakyat And uh, dia berkata mengikut uh, ni DAP ataupun kun uh, we are bloated 1.7 million ah uh, 1.7 juta kaki tangan kerajaan banyak sangat sepatutnya diturunkan a uh, kepada tak sampai sejuta bermaknanya sejuta kaki tangan kerajaan perlu di uh, pecat ataupun dikurangkan so bermaknanya apabila kaki tangan Kerajaan ni pension Kita jangan gantikan mereka We don't replace those who have resigned Ataupun pension Akhirnya dalam beberapa tahun Jumlah ha, ratio kaki tangan kerajaan Akan kurang Dari apa yang ada sekarang So ideally kalau mengikut diorang lah Ideally kita Kurang dari sejuta lah 1.7 juta ni ramai sangat Kaki tangan kerajaan Kalau kita ambil 1.7 juta Kaki tangan kerajaan dengan family mereka dan sebagainya Senang-senang kita boleh kira di antara Termasuk dependents Kita boleh kira 5 hingga 6 juta Rakyat Malaysia bergantung kepada kerajaan Pekerjaan mereka bergantung kepada kerajaan So bermaknanya lebih kurang 30% lah katakan 30% dari orang Melayu kalau kita ambil kira bukan saja kaki tangan tapi keluarga mereka 30% dari rakyat Malaysia bergantung kepada uh, kerajaan untuk pekerjaan dan uh, ramai dari mereka ialah pengundi. So pengu, uh, kaki tangan kerajaan ni memang penting sekiranya kerajaan nak kekal berkuasa ataupun in this case uh, Anwar Ibrahim nak kekal sebagai perdana menteri dan Pakatan Harapan Barisan Nasional kekal sebagai kerajaan. They have to have the government servant support. Kalau kaki tangan kerajaan tidak sokong maka kerajaan tumbang. Dan ini telah berlaku di Terengganu tahun 90, uh, uh, ni tahun 94 tahun 94. Uh, sorry, 2004. Apabila tahun 99 Uh, PAS uh, ataupun Barisan Alternatif, menang di Tengganu tahun 2004 apabila Pak Lah jadi Perdana Menteri kaki tangan kerajaan di Terengganu tarik sokongan dan ini telah diketahui 2 tahun sebelum bila saya pergi ke Terengganu saya tengok uh, banding dengan 99 bila saya pergi Terengganu tahun 99 kaki tangan kerajaan kata ah jangan buang masa lah memang pas menang lah sebab kaki tangan kerajaan sokong pertukaran. Mereka tak puas hati dengan kerajaan UMNO semasa tu, 99. Dan apabila mereka tarik sokongan 2004, saya sudah ada beritahu 2 tahun sebelum. Uh, apabila saya pergi situ, mereka kata, kali ni PAS tumbang. Kaki tangan kerajaan tak puas hati. Not very happy. Dan kaki tangan kerajaan tak puas hati bukan se sebab kesalahan PAS, tapi pada tahun 2000 Tuan Dr. Mahathir Mohamad telah uh, stop bayaran royalti minyak kepada Terengganu semasa itu, Terengganu royalti minyak adalah dalam mungkin 7-800 juta 7 to 800 million dan jumlah perbelanjaan untuk Terengganu lebih kurang 600 juta so 600 juta 7, 7 ke 800 tu cukup lah apabila royalti minyak di stop Ha, dihentikan, kerajaan tak ada duit, kaki tangan kerajaan pun tidak boleh dibayar ha, dan kaki tangan kerajaan serik lah bila duit dah tak ada, everything tak boleh bayar, allowance tak ada, ni tak ada maka mereka bagi balik kerajaan kepada UMNO tahun 2004 so kaki tangan kerajaan Terengganu played a very important role Uh, untuk menumbangkan pas tahun 2004. They're very important sebab dia bukan dia saja tapi keluarga dia, saudara saudara mara, kawan mereka dan sebagainya. They multiply kadang-kadang 4 5 kali. So it's very important kalau kaki tangan kerajaan sokong kerajaan maka kerajaan menanglah. Sama macam tahun 2018. Apabila uh, you know skandal 1MDB tercetus pada bulan Disember uh, 2000, uh, 2014 lepas tu awal ataupun pertengahan 2015 keluar cerita yang 4 bilion dari duit kuap KWAP itu iaitu duit pensyen kaki tangan kerajaan uh, telah disalahguna oleh Najib Ataupun telah disalahguna oleh satu MDB, ini menyebabkan kaki tangan kerajaan marah. Dan pertengahan 2015 uh, sudah timbul. In fact, uh, Special Branch sudah dapat dah feedback dari pegawai kerajaan yang mereka ni marah. Oleh kerana mereka kata satu MDB ataupun Najib telah you know sakau duit kuap 4 bilion duit kuap tu dia kata duit pensyen kita tu duit pensyen kaki tangan kerajaan so apabila benda ni timbul ramai kaki tangan kerajaan termasuk juga askar dan polis tau ha. bukan saja kerani-kerani ke apa tak ada askar polis semua marah dengan Najib marah dengan satu ha, kerana isu satu MDB maka 2018 kerajaan jatuh Ha, sikit sebanyak, ini kerana kaki tangan kerajaan So don't underestimate the power of the government servants Ataupun the voting power of the government servants Termasuk kawan-kawan mereka, keluarga mereka, saudara-saudara ha, saudara mereka Ini teruji di tahun 2004 di Terengganu dan PRU14 Pada tahun 2018, apabila kaki tangan kerajaan marah tentang duit kuap 4 bilion tadi. So uh, pandangan Said Saddiq tadi yang saya main is very real. Maknanya kaki tangan kerajaan ni uh, is given a raw deal. Walaupun KUN tadi, DAP, financer DAP berkata we got too many civil servants. 1.7 juta tu ataupun 5% lebih tu banyak sangat banding dengan negara lain. Sepatutnya sejuta dari kaki tangan kerajaan dibuang. Ha, itu pendapat DAP. Ha, maknanya retrench 1 million tapi tak bolehlah nak buang macam tu so what they propose is dalam bertahun-tahun akan datang ni apabila kaki tangan letak jawatan ataupun pension ha, kita jangan ganti mereka tinggal jawatan tu kosong because we are uh, we got too many ha, maknanya bloated bureaucracy perkataan mereka guna ialah bloated Bureaucracy and can be reduced at least minimum half ataupun more than half boleh reduce. Uh, sebab DAP melihat benda ni sebagai cost lah dan bila lagi ramai kaki tangan kerajaan lagi malas sebab ramai sangat dia orang uh, ada yang banyak tak ada kerja lah dia uh, idling around. Tapi kalau dia separuh saja kaki tangan kerajaan dia orang terpaksa kerja kuat. Kalau tidak, tak boleh catch up. Itu teori mereka lah. So they become more efficient, more hardworking. And taklah begitu malas macam sekarang. And of course the cost lah. And jangan lupa, cost tu bukan saja cost operasi, cost gaji, allowance, tapi pension. Jadi bila dia orang pension, besok kerajaan masih kena tanggung. Dan ini masalah besar bagi England. United Kingdom atau UK ni kita punya, you know, cost pension, cost ini itu, uh, you know, is hurting the British economy because of that. So kita akan jadi macam England satu hari, apabila jumlah pension ni tinggi sangat dan orang yang bayar pension tu uh, orang yang bekerja, bermaknanya taxpayers are paying for the pensioners. And the pensioners earn money Tak buat apa-apa, duduk saja But they have earned that pension Because dia orang kerja untuk kerajaan beberapa tahun So ada pros and cons lah So DAP punya opinion uh, Lebih baik kalau boleh tak ada pension Lebih baik kalau boleh kita Kurangkan jumlah kaki tangan separuh Maknanya ha, Kalau tak boleh sejuta pun ha, 7-800 ribu Pekerja kerajaan ni kita kurangkan Uh, jadi biar you know, Dari 1.7 juta Turun ke lebih kurang 1 juta sahaja kaki tangan kerajaan Dan ini of course masuk askar polis Included lah dalam situ So dari segi ni uh, Sadiq pun tidak setuju Dia tidak sebut dari segi reduction Of workforce Ataupun kurangkan jumlah kaki tangan Tapi Said Sadik bercakap tentang pension tadi itu memang pension dia rendah gaji mereka pun rendah bukan saja pension susah nak hidup dan uh, dengan keadaan inflasi ni tiap-tiap bulan naik bukan tiap-tiap tahun lagi susah oh, kaki tangan kerajaan dan Said Sadik berkata uh, last time uh, review gaji kaki tangan kerajaan ni 2013 maknanya 11 tahun dulu. Jadi kaki tangan kerajaan ni berdasar kepada uh, angka 2013 Sekarang 2024 kos sudah jauh tinggi banding dengan dulu Tapi gaji tak naik So how is the government going to solve? Bagaimana kerajaan nak selesaikan isu ni? Nombor satu isu gaji rendah Nombor dua uh, isu pension Adakah pension kita teruskan, continue ataupun stop pension? Uh, nombor tiga is numbers. So, we're talking about salary level, we're talking about pension or no pension and we are talking about the bloated uh, bu bureaucracy 1.7 juta turunkan ke sejuta ataupun kurang dari sejuta. Ini tiga perkara yang kerajaan perlu address, ha? yang kerajaan perlu ambil tindakan. Apa rancangan kerajaan? Cara mana Perdana Menteri Anwar Ibrahim akan selesaikan Isu ini dan ada tiga perkara di dalam isu ini. Isu kaki tangan kerajaan. Ada tiga perkara. First is the salary. Second is the pension. And the third is the numbers. How to reduce the numbers ataupun kerajaan tidak. Sebab majority kaki tangan kerajaan ialah orang Melayu. So orang Melayu lebih ramai pergi sekolah banding dengan dulu. Dulu yang pergi universiti tak ramai sekarang ni oleh kerana dasar ekonomi baru lebih kurang 25 30% dari ha, rakyat Melayu pergi universiti 25 to 30% rakyat Melayu pergi universiti so dia orang keluar universiti ha, tamat pengajian nak kerja kat mana dia nak kerja di syarikat antarabangsa syarikat antarabangsa international company lebih suka employ orang bukan Melayu ha, ini reality syarikat Cina of course nak employ Cina So Chinese company and kebanyakan business own either by China ataupun international. Orang Melayu punya syarikat banyak mana sangat kecuali of course SEDC. So kalau kita ambil mereka masuk SEDC bermaknanya dia orang kembali kerja untuk kerajaan. Kalau kita nak reduce kaki tangan kerajaan, mereka kena kerja untuk international company ataupun uh, local company yang bukan Melayu. Orang Melayu susah nak dapat pekerjaan situ. Say what you like lah. Chinese company, employ Chinese, international company, prefer non-Malays. Oleh kerana beberapa sebab, oh, kita tak payahlah apa discuss benda tu sekarang. Uh, itu satu subjek, uh, satu topik yang kita boleh buat video berasingan. We can do a separate video for that. Tapi the issue is, Malays have to depend on government for employment. And now, kalau kita mana bayar gaji rendah, kita tak bagi pension, kita kurangkan jumlah, bermaknanya apabila kaki tangan kerajaan besar ataupun berhenti, kita tak ganti, we don't replace them. Ini masalah sosial bagi orang Melayu. And kalau kaki tangan kerajaan sudah rasa uh, tidak, uh, tidak senang dengan kerajaan, maka kerajaan Pakatan Harapan ataupun kerajaan Anwar Ibrahim, akan menghadapi kesusahan dalam pilihan raya akan datang. Ah ha, PRU 16 yang mungkin akan diadakan di antara 3 hingga you know 3 tahun setengah akan datang. So the next 3 years 3 and a half years. Uh, government ni akan menghadapi masalah dan mungkin kalau kaki tangan kerajaan tarik sokongan uh, kerajaan jatuh. So this is a time bomb lah. Ha, boleh saya anggap sebagai satu time bomb yang uh, perlu diatasi oleh Anwar the question is mampu ke tidak Anwar mengatasi masalah ni so itu pandangan Syed Saddiq yang saya rasa saya main tadi video dia saya rasa very valid points and uh, you know hujah yang bernas dan saya juga bangkitkan pandangan DAP uh, apa jutawan financier DAP tadi uh, apa kun Kun Yu Yin ni, pandangan dia, dia memang anti uh, kaki tangan kerajaan. Dia rasa kaki tangan kerajaan ni bazir duit uh, dan banyak ni malas dan ramai sangat ada macam-macam. So uh, Kun Yu, Kun ni, uh, financer DAP ni very negative towards kaki tangan kerajaan. Dia kalau boleh dia nak buang separuh uh, dan... Uh, So Kalau kita ikut DAP ni Hancur lah Mana You know Orang Melayu akan memerontak lah Tak boleh Kaki tangan apa Pandangan kun ni Is uh, You know Pandangan bunuh diri lah Untuk kerajaan Tapi tu pandangan dia lah Dia jutawan Dan dia ni ahli penjagaan Jadi bagi dia ni It's all about money Uh, tapi kalau kita lihat lebih dari itu maknanya bukan saja dari segi duit tapi social social responsibility kepada rakyat Melayu dan rakyat Melayu gantung banyak sangatlah dan macam pandangan Syed Saddiq tadi uh, kaki tangan kerajaan memang gaji mereka ni rendah sangat jauh rendah tak tak naik dah lama tetapi inflasi ni setiap bulan naik-naik-naik naik gaji mereka lebih dari 10 tahun tak naik-naik. So, that's a big problem. So, ah, ahli politik sepatutnya, even pembangkang pun ah, come up with one solution lah, satu solution bagaimana nak mengatasi. This is not just about politics. This is about social responsibility. Tapi social responsibility ni kalau kita tidak address ah, kita tidak apa mengambil perhatian akan bertukar menjadi uh, political issue uh, this is very serious dan uh, kalau kita tengok misalan contoh terengganu 2004 and you know, also pilihan raya umum uh, you know tahun 2018 uh, PRU 14 isu kaki tangan kerajaan marah oleh kerana 4 bilion duit pension mereka di ya, ha, disalah guna untuk satu MDB mereka memerontak lah mereka mengambil tindakan dan kerajaan jatuh so what's the government going to do I'm glad I'm not the government because this is not an easy problem so saya rasa ha, daripada kita ni duduk witch hunt which government sekarang ni nampaknya buat banyak witch hunt Duduk korek cerita 40 tahun dulu... 50 tahun dulu... Dan nak cuba penjarakan musuh-musuh... Musuh-musuh politik kerajaan... I think lebih baik... Uh, somebody lah... Dan mungkin Perdana Menteri... Kena duduk dan fikir tentang... The welfare... And the prospects... Of the civil service... Dan implikasi kepada kerajaan... Sekiranya perkara ini tidak diatasi... It is not addressed... Dan uh, kaki tangan kerajaan uh, mula ada perasaan tidak puas hati dengan kerajaan kerana masalah kewangan ataupun their welfare not being taken care of. Assalamualaikum. Salam sejahtera.